Lelaki warga emas yang disyaki melakukan gangguan seksual dan mencabul seorang kanak-kanak perempuan berusia 12 tahun di dalam kereta disambung reman 7 hari bermula hari ini. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri 9, Assistant Commissioner Wan Rukman Wan Hassan berkata, siasatan berhubung kes itu hampir selesai dan polis dijangka menyerahkan kertas siasatan kepada pihak Timbalan Pendawa Raya dalam masa terdekat. Suspek masih lagi dalam tahanan reman sehingga 22 hari bulan. Kertas siasatan kita akan rujuk kepada pengarah pendakwaan negeri dalam masa terdekat. Actually kita dah hampir selesailah, dah siap dari segi siasatan dan kita akan rujuk. Beliau menegaskan demikian dalam sidang media di IPK Negeri 9 di Seremban. Media sebelum ini melaporkan polis menahan seorang warga emas selepas disyaki melakukan gangguan seksual dan mencabul seorang kanak-kanak perempuan berusia 12 tahun susulan tular video insiden itu melalui laman sosial Facebook. Pemandu lori berusia 65 tahun itu ditahan di Lebuh Raya Utara Selatan dekat Gopeng Perak 9 Julai lalu. Mangsa kini dilaporkan sudah keluar daripada hospital, bagaimanapun masih dalam pemantauan oleh pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat dan Polis.